Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. InsyaAllah dalam hari ini sebanyak dua tiga kali mendengar ini keluar. Kami Abdul Manan sahab kita kerana bahas sekarang. Saya jenab Dr. Hari Muhammad Abdul Manan sahab saya bahas kerana ini. Kita kerana bahas sekarang ini mendengar ini keluar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما المنافقين والمنافقات
One.